Itu dah pernah kasih. Saya kasih dah. Morning guys, after such a long time I am going to go hiking again today. Come with me to have lunch at 397 meters above ground. Today we are going to hike Bung Podad at Bau. Oke, pagi ini saya nak bagi taklimat sedikit mengenai dengan perjalanan naik ke Bung Podad. Sekarang kita berada di Kampung Peros dan perjalanan menerusi trek sampai ke puncak dengan jaraknya 1.49 km dan boleh memakan masa di antara 1 jam hingga 1 jam setengah. Jalan daripada sini semua. You'll reach Bung Podad around 45 minutes driving from Kuching. Registration open from 8 to 8:30 a.m. So after short briefing, we can start hiking. Let's go. Ini langkau lah ini kan. Orang tunggu durian. Tempat orang tunggu durian, no? Sekarang dah tunggu durian. Tempat mereka bermalam juga kan. I would say the first part of hiking was quite easy. It's not steep and there's proper stairs for us to walk on. Pianonya 750 meters. Tadi saya bilang lah, kalau kita punya nasib baik boleh makan. Sekarang memang nasib baik sudah. Memang nasib baik. Oh. You can go, sorry, it's okay. You want to take photo? Yeah, I just want to take video. Jangan. Ini baru dia memang susah macam ni. Oh iyalah baru fresh lah. Ken. Dekat base time cafe. Tengok bola sekarang. Eddie. Oh, Kami orang masuk aja. It's durian season, so some of the villagers were nice enough to open some durians for us to eat. Here you can see I'm enjoying some of the durian. Baba lagi booking dia. Kaya nang ipapai SGN. Kan yang saru nak pin SGN ni no. Iyo. Ada yang famous babai SGN ya. By SGN. Babai SGN. Ya terus ya. Ya. Ambil je. After a while, the hike was actually quite steep. There's rope along the way, so you can bring your gloves if you need to hold on to the rope.
Sampai rumah tu orang-orang. Sampai 900 meter lagi. Yang ke 900 meter. 500 saja. Halfway dah. 500 meter lagi. Halfway. Ini pun langkau juga. Tempat orang menunggu buah durian. Macam Oh ya lah. Oh, no. Yang 300 yang last tu yang last tu. tapi ni ada okey lah. Ada challenge sikit. Ni ya. Ada trail sikit di sebelah tu. Lepas ni orang kan ada trail lagi yo. Okay. Lima nanti. Landai sikit orang. Susah sikit orang ke. Atas sana lepas sini nanti. Puput kuat dia puput kan. Macam biasa. Kita sekarang di No more international. No More International. Ban sama kain. 100,050 meters. 100. 1,150. September first time Ogos lalu. Kan orang ramai boleh ikut lah. Saya kita tak boleh lepaskan orang macam ni aja, mesti ada guide lah. Hujung minggu lah. Oh, weekdays tak ada lah ke? Weekdays ada juga tapi itu Sikit ikut lah. yang standby lah. Tapi hujung minggu memang kami orang ada kan every Friday night ada meeting lah. Tengok bapa-bapa yang booking untuk Saturday Sunday. And then we space orang lah. Ada sistemnya. Nah, macam kita drive di apa nama orang bawang putih bah, you pakai ride lebih. Kita kan mesti dah si kajian. Ni moki nak cak kedalan ni. Nah, irat kaki ya. Memang. Ya kan ngolah ya nah. Memang. Apa lagi? As you can see, about 80% of the hike was quite steep, but the difficulty rate, I would say, is just moderate. It's actually suitable for beginners. Anak bagi mati kan? Hah? Anak bagi mati. Okey. Ya ke ngapa tu ya? Oh ya okey. Sinok kau kata. Lagi nak kupok hati lah. Nak kait dia nah. Mani. Marang ni. Tak sama malangnya. Aku ni tu ya sangat mana? Oh, sama orang eh? Boleh dia ni nah. Oh. Baba lagi booking dia ni. Kaya nang ipapai SGN. Kan yang saru nak pin SGN ni no. Iyo. Ada ya famous babai SGN ya. By SGN. Babai SGN. Aku dah jemput pada sikit-sikit je. Oh, sari deh. It took us about 1 hour and 30 minutes to reach the peak. And the best thing of it all was you get to have your lunch with a view on top of the hill. Look at the view, guys. Oh, adik.
Lunch was served around 11:30 a.m. and it's authentic Dayak food. The crew started their journey as early as 6 a.m. to bring all the ingredients up here to cook for us. All of the food were cooked with firewood and it all tastes so good. Ada tandas, tapi tandas di hujung. Style tandas kampung. We're on our way back now. Tak lama lagi, kita akan sampai ke bawah. Sekarang ialah pukul 1. Kita tengok pukul berapa kita sampai. Yang dia leader apa belakang tengah.